banyak kerja lah tu, banyak kerja. Banyak kerja daripada Balsan lah. Balsan dia kasih tak. Uish. Apa kawan kau buat ni? Dia berapa lama dah main ni? Kawan? Lama. Ganas orang kata ni ya. Lama dah main ni? Kawan? Ha? Kawan kau ni lama dah kau main ni? Ya. 5 bulan kot. Oh. Nanti Man. Tunggu kawan kau habis Man. Ada yang duduk tengah-tengah. Tak nak pergi tu kan. Tak ada tukar apa-apa semalam Ada aku tak boleh main. Jen. Ada cepu enjin ni. So limit radius situ je. Oh, best lah trekking. Turun je. Ini mak sempit kita buat. Allah, power lah control tu. So, Li, kalau nak pedal, kau pedal kat situ Ali, Aku dah bagi, Ali? Nah. Wait, kontrol. Ada Bye-bye. Try. Limit okey, corner, turn. Pull elevate. Kau banyak sangat tarik elevator, dia dah climb. Jangan banyak sangat. Turn. Okey, kau punya limit situ je. Kalau pergi lebih pada tu, kau pergi ke jalan ke mana-mana kau. Jangan push elevator, bawa. Turn. Overshoot lagi. Ada overshoot. Okey, turn. Okey. Dah, tu tak payah ulang lagi lah, Hey! Okay.
apa aku ni ya? Low flight. Low flight, small circuit. Landing time. Jumpa ke airport tu? Saya tak jumpa orang. Pulau. Ini kapal aku. Cah bearing saya. Wah, itu dia. Ada tinggi ya. Ada tinggi tau. Ikut juga. Ini dah berapa tahun belakang tu. Nose in lah. Nya lama takkan risau kan nak nose in. Takkanlah tak boleh man. Boleh tu. Yes. Dah. Bala diri rumah betul. Ha? Ada? Ni, kau punya apa? Apa tu? Remote. 22 990. 990 Jauh. Kalau kau buat nanti tu. Ali dengan helinya. Okey. Tak mau. Ada tu. Mana tu? Dah kejap lagi dah tengok dia punya flight tu baru aku berani nak usik. Buat atas jenis pelik-pelik ke? Oh. Jaga Li ada orang. Main kereta boleh join ni? Omar ada. Mr. Omar. Oh. Wantannya Omar Siddiq. Wantan dah duduk bawah katil lah. Sebab kita cuba jangan tarik dia betul. Kita tengok boleh. Kita lihat. Dia bersembur kat mana? Dia bertepai. Itu okey tu. Ada nak bagi. Itu boleh ubat tu. Bagus kat tu. Okey lah. Okey.
Senang tu. Boleh. Nah, lambat. Respon dia lambat. Ni yang kat sini buat kat sini. Kalau 4 stroke, apa ni yang biplane tu, boleh buat. Ya. 4 stroke biplane kau boleh buat tinggi-tinggi ni, kau boleh buat snap roll. Ni macam ni. Dia recover cepat. Ini tak boleh. Ini kalau aku buat betul-betul, tak ada recover lagi yang. Okey, tuan ni mana ni? Lu minyak banyak itu. Tak boleh dah biasa main EP ni bukan boleh main lama ni. Ni kalau ada rumput nak buat. Tu hati pula becek min ni. Aduh. Okey, tuan ni mana ni? Tuan ni ni. Ni. Sedang lah, ini sedang. Kau, itu lah. Kapan? Eh? Tang situ lah yang